Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rakaman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Telekom kini telah membuat kejutan dengan menerbitkan aplikasi Unify Mobile. Sekaligus membolehkan pengguna untuk membuat tempahan dan mendapatkan kad SIM Unify Mobile bersama-sama dengan 20GB data percuma. Berbeza dengan sebelumnya yang mana WeBe menawarkan data tanpa had bulanan, untuk Unify Mobile, ia menawarkan data berasaskan kepada penggunaan dan pengguna boleh membeli data tambahan apabila mereka habis menggunakannya. Huawei kini dilihat menawarkan Huawei MateBook versi lama pada harga diskaun, iaitu hanya RM1,599. Huawei akan menawarkan komputer berasaskan Windows 10 ini dalam kuantiti terhad pada petang ini melalui laman jualan rasmi VMall. Oppo kini telah mula menawarkan telefon pintar terbaru mereka untuk pasaran tempatan, iaitu Oppo A83. Hadir dengan rekaan bingkai yang nipis, telefon pintar ini juga memfokuskan kepada selfie serta menyertakan ciri nyah kunci berasaskan wajah bersama dengannya. Penjual tempatan telah mula menawarkannya pada harga RM999 di Malaysia. Dan akhir sekali, kini Sony dilihat menamatkan perkhidmatan menjejak peranti My Xperia mereka dan pengguna boleh menggunakan perkhidmatan alternatif lain seperti Android Device Manager untuk mencari dan menjejak peranti mereka. Jadi ini adalah rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk Amaz 24.